Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, kali ini saya mau bersama dengan saudara dan saudari untuk membaca Matius bab 8 ayat 23 sampai 27. Bagaimana Yesus Kristus mentenangkan ribut. Bagaimana Yesus Kristus melakukan mukjizat. Bagaimana Yesus Kristus menunjukkan dia adalah satu-satunya Tuhan yang datang ke dunia ini, yang diutus oleh Tuhan Bapa Allah menjadi penyelamat manusia dan menjadi pengantara manusia di antara Tuhan dan juga manusia yang berdosa. Pada masa yang sama juga kita akan menerukai dalam satu buku sajana yang bagus, yaitu Robert Esno dan Arseny Embargo, Matthews, A Commentary in the Wesleyan Tradition, edited by George Yost, New Beacon's Bible Commentary, yang diterbitkan oleh Beacon Health Press dari Kasat City 2019, khasnya dengan halaman 136 sampai ke 142. Mari kita datang berdoa meminta Roh Kudus pimpin kami. Tuhan Bapa kita yang di sorga, kami puji syukur atas karunia Tuhan dan kami berdoa supaya Tuhan ampun dosa kami dan mempimpin kami dalam masa menyelidik firman-Mu. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, marilah kita baca firman Tuhan. Rujukan kitab suci bab 8 ayat 23 sampai 27. Kemudian dia naik ke dalam perahu dan murid-muridnya mengikutnya. Tiba-tiba badai dahsyat melanda danau itu, sehingga ombak melanda perahu, tetapi Yesus sedang tidur. Para murid pergi membangunkan dia sambil berkata, Tuhan, selamatkan kami akan tenggelam. Saudara-saudari, marilah kita lihat ayat 26. Dia menjawab, mengapa kamu takut? Hai orang-orang yang kurang percaya. Lalu dia bangun dan menghatik angin sedang ombak itu. Maka lendara semuanya. Orang-orang itu tergenggang-genggang dan berjenggang-jenggang dan berkata, orang apakah itu? Dia ini, angin dan ombak pun taat kepadanya. Saudara-saudari, kita ada satu gambar keseluruhan kisah mukjizat. Selepas bab 7 di mana Kristus Yesus berkhotbah di atas bukit. Bab 8 Yesus Kudus sudah menyelamatkan ataupun menyembuh seorang kusta, seorang yang sakit tidak dapat diterima oleh masyarakat. Dan satu lagi Yesus Kudus melawati hamba oleh seorang perwira. Dan juga Yesus Kudus juga menyembuhkan ibu mertua kepada Petrus, murid Yesus Kudus. Selepas Yesus ada satu perbualan dengan dua prospek murid Yesus Kudus, dan selepas itu Yesus Kudus menyelembari. Dan dalam perjalanan itu mengakibatkan ombak dan juga angin yang kuat. Yesus Kudus mentenangkan semua ini, kisah pertama. Dan selepas itu Yesus Kudus datang untuk mengusik keluar dua orang yang dirasuk oleh iblis. Inilah yang Yesus Kristus buatlah. Selepas itu yang dianggap tidak bersih, setelah kembali ke Gabanon, Yesus mengampuni dosa-dosa dan menyembuhkan kerumpuhan seorang laki-laki yang dibawa kepadanya. Siapakah Yesus? Cerita-cerita ini berpusat kepada penyingkapan lanjut tentang identiti Yesus. Yesus ditanda oleh satu seorang. Orang macam apakah ini? Angin dan ombak pun taat kepada Yesus. Dalam teks ayat 23, para murid mengikut perintah Yesus seperti yang diperintah dalam ayat 18 untuk pergi ke sebelah. Kemudian dia naik ke dalam perahu dan murid-muridnya mengikut dia. Setelah Yesus mendengar cabaran Yesus kepada dua orang calon pengikut, para murid mengetahui harga mengikut Yesus di mana pergi. Tidak ada tempat yang tetap boleh tidur. Mungkin susah untuk kita ikut custom keluarga. Yang Yesus lebih penting kepada ialah menyuruh mereka lebih mementingkan kerajaan surga. Semasa menyelebarai tasik, angin ribut yang dahsyat melandang sehingga ombak melanda perahu dan perahu itu lebih kurang sudah tenggelam. Apakah konteks geografi? Tasik ini terkenal dan pembentukan angin kejang dan ombak yang cepat disebabkan gunung ganan di sekeliling
dan lokasi di lembah Jordan. Keadaan geografi ini sumban kepada cuaca yang tidak begitu tentu di kawasan itu. Semasa ribu ini, Yesus sedang tidur. Murid-murid membangunkan dia dan meminta dia selamatkan mereka kerana mereka akan tenggelam. Yesus Kristus dibanting menggemar Yunus dibangunkan dalam ribut, tetapi tidak seperti Yesus melayu kepada Tuhan untuk penyelamatan, menyenalaikan pantat tabahan, tetapi setengah-setengah lebih sesuai untuk versi Markus berbanding Matius. Para murid juga memanggil Yesus sebagai Tuhan. Kita lihat Yunus, dia minta Tuhan, tapi murid dia minta Yesus. Saudara-saudari, Yesus juga Tuhan. Memahami Tuhan, walaupun istilah hari ini mungkin hanya menunjuk kepada seseorang yang status sangat tinggi, yang berdasarkan penggunaan Matius, mungkin gemaan terhadap nama Yunani untuk Yahweh dalam Septuagint, iaitu penterjemahan Alkitab Ibrani ke dalam bahasa Yunani yang dilengkapi 2 abad sebelum Yesus, apa tu, two before Jesus Christ, ataupun 2 abad sebelum Masihi, yang memberi sumbangan yang signifikan dalam penutuhan Yesus adalah seorang yang dipilih oleh Tuhan. Kristologi Matius. Murid-murid berada dalam keperluan seperti orang kusta dan ketua tentera yang semua panggil Yesus sebagai Tuhan. Permintaan murid-murid sekalian agar Yesus selamatkan mereka sojo. Mereka adalah sesuai kerana yang sering digunakan apabila membeli pembebasan daripada situasi yang bermusuhan. Sojo ini bahasa Yunani lah. Perkataan ini adalah untuk pembacaan ya. Respon Yesus terhadap ketakutan. Yesus mentegur mereka kerana iman mereka adalah sangatlah kecil. Holy God pistos. Ini bahasa Yunani juga. Holy God. Maksudnya sangat kecil lah. Pistos itu iman. Bertanya kepada mereka, mengapa kamu begitu takut? Yesus menggunakan perkataan yang sama dalam bab yang ke-6 ayat ke-30. Untuk menggambarkan mereka yang gagal untuk mempercayai Papa Sugawi mereka untuk keperluan asas mereka. Betapa lebih lagi dia akan melalui Yesus selamatkan mereka dari bahaya yang mengkecam nyawa mereka. Ketakutan dan ketidakpercayaan adalah akar kurangnya iman dalam dua-dua kes. Kemudian Yesus melakukan mukjizat. Dia mentegur angin dan rompak dan laut pun menjadi tenang. Kaulah ke atas alam semula jadi, termaksud dalam dumai Tuhan sendiri yang ditonjolkan dalam Mazmur sedap dalam Ayub. Sementara para murid menyaksikan Yesus melakukan mukjizat untuk orang lain. Kini mereka sendiri sedang mempelajari identiti Yesus dan bertanya, orang apakah ini dia? Para murid mula faham siapa Yesus secara perlahan-lahan. Pendengar Matius sudah datang, sudah tahu banyak tentang Yesus dari masa dia lahir. Mereka tahu seperti kita juga tahu bahwa Yesus adalah Immanuel, Tuhan bersama umatnya, melaksanakan kuasa Yahweh sebagai Mesiasnya atas lautan yang kacau dan mengejar nyawa. Saudara-saudari, kemudian dalam perjalanan laut untuk berkelola lain, para murid mengakui sesungguhnya engkau adalah anak Bapa Allah. Penggunaan orang oleh Matius dalam bab 8 ayat 27 berbanding dengan murid dalam ayat 23 mungkin menunjukkan perbandingan antara status manusia biasa, para murid, dan dia berada di tengah-tengah mereka yang berkuasa atas alam semula jadi dan lebih daripada sekadar manusia yang biasa. Ia tidak mungkin menjadi kumpulan watak lain yang Matius ingin bezakan daripada para murid seperti yang dipaharaskan. Saudara-saudari, kuasa Yahweh ada bersama Yesus untuk melakukan sesuatu mukjizat. Murid-murid akan memerlukan masa untuk memahami identiti sebenar Yesus Kudus. Bukan saja manusia, tetapi sepenuhnya Tuhan. Beberapa pentaksir telah menggunakan alegori untuk kisah Yesus menenangkan angin dan laut. Tetapi ini meletakkan pentaksir di tengah-tengah dan mendidik teks dengan taksiran yang mungkin asing daripada Matius. Memang benar bahawa teks-teks Alkitabiah boleh ditaksirkan dengan cara alegori. Tetapi perlu dilakukan dengan berhati-hati. Tidak mengabaikan makna
harfiah ataupun literal text, maksud yang dalam perkataan. Dalam kes ini, kisah Yesus menyenangkan ribu bukan skala kata alegori untuk kuasa Yesus, tapi juga kisah yang menggambarkan kuasa Yesus secara fizikal dan nyata. Sebagai contoh, beberapa pentaksir mungkin melihat ribu sebagai representasi bagi masalah-masalah yang dihadapi oleh orang-orang pada zaman itu, dan Yesus sebagai solusi atau penyelesaian bagi masalah-masalah tersebut. Namun ini adalah taksiran yang sangat subjektif, yaitu sangat dari pemikiran seorang dan tidak semestinya mencerminkan makna teks perkataan, atau kita guna satu istilah hafial teks tersebut. Perkara yang penting adalah untuk mentafsirkan teks dengan tepat dan berhati-hati agar tidak salah mentafsirkannya. Taksiran alegori. Contohnya, dunia mewakili ribut dan kabar adalah gereja yang diombak-ambingkan oleh dunia yang bermusuhan dan tidak percaya. Namun Yesus akan membawa gereja melalui ribut ke rumah surgawi. Saudara-saudari, apakah terjemahan ataupun interpretasi pada hal ini? Para timar ke Gary Marty. Apa maksudnya? Begitu juga seorang sarjana yang lebih terkini mencadangkan bahawa teks ini adalah untuk membaca dari segi interpretasi paradigma kerygmatik tentang bahaya dan kemuliaan pemuritan. Paradigma kerygmatik merujuk kepada cara teks Alkitab awal yang digunakan untuk menyampaikan inti berita Injil yang fokus kepada Yesus Kristus dan keselamatan yang ditawar melaluinya. Dalam konteks ini, kisah Yesus Kristus menenangkan ribut berfungsi sebagai contoh kerygmatik. Bagaimana Yesus menunjukkan kuasa dan kemuliaannya dan bagaimana para murid dipanggil untuk mengikutnya berikut cabaran hidup. Tidak diragukan lagi bahwa dia adalah pelajaran homiletikar yang menarik. Matius bagaimanapun mau fokus jatuh terutamanya pada Yesus dan identitinya. Homiletik adalah seni dan sains menyampaikan khabar dan mesej iman Yesus Kristus yang melangkumi aspek-aspek seperti pentafsiran teks, penyampaian mesej dan permohonan praktikal bagi pendengar. Hermeneutik sebaliknya adalah disiplin yang berkaitan dengan pentafsiran teks yang melekatkan pencarian makna, tujuan teks, sedang bagaimana teks tersebut dihubungkan dan konteks. Saudara-saudari, kita perlu usahakan dalam kerja hermeneutics, iaitu satu disiplin di mana kita perlu mentaksirkan teks yang melibatkan pencarian makna, mencari tujuan sedang bagaimana teks boleh dihubungkan dengan konteksnya. Homiletics juga adalah satu seni dan sains menyampaikan lebih kepada sains atau cara teknik menyampaikan khabar, message, dan dia juga perlu buat kerja hermeneutics. Saudara-saudari, biarlah kita ada iman dalam Yesus Kristus dan kesimpulannya lah kisah-kisah mukjizat ini mula menjawab soalan yang dianjurkan, yang diajukan oleh para murid selepas mendengar Yesus mentegur angin dan ombak. Apakah jenis manusia ini? Dia mereka merujuk dan bertanya, siapakah Yesus yang menggunakan kuasa Yahweh ke atas kuasa-kuasa alam yang bermusuhan dan kesan pemusnahan perkara iblis. Dia yang melaksanakan peranan unik Yahweh untuk pengampunan dosa. Saudara-saudari, biarlah kita setiap hari juga menikmati pernyataan Tuhan. Biarlah kita ikut Yesus, ada cabaran tetapi juga kemuliaan. Mari kita datang berdoa. Tuhan Bapa di surga, dalam jiwa kami juga penuh dengan ribut dan juga ombak. Tapi dengan pernyataan Yesus, kami mau lihat cabaran ini sebagai satu kos pemulihan. Walaupun ada cabaran, tetapi kami tetap mau mententang semua dengan karunia Tuhan supaya kami boleh memperoleh kemuliaan yang baik, yang begitu bernilai. Oh, Bapa di surga, kami lelah hidup demi Tuhan sebab inilah cara di mana kami akan hidup dengan paling berarti. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkatimu dan kita jumpa lagi.